Jadi sambungan kepada ayat sebelum ni Allah Subhanahu menceritakan bahawa Allah Taala melantik memberikan kepada Sayyidina Yusuf alaihissalatu wassalam pemerintahan di bumi dan dia bebas bergerak ke mana yang dia kehendaki. Jadi setelah Allah Taala menceritakan tentang nikmat tersebut, nikmat pemerintahan penguasaan pemerintahan di muka bumi Allah telah tutup ayat tersebut dengan firman-Nya nusibu bi rahmatina man nusibu kami berikan bi dengan sebab rahmatina rahmat kami. Man sesiapa. Nasya'u yang kami kehendaki. Jadi pertamanya daripada ayat ni, setelah Allah Ta'ala menceritakan tentang bagaimanakah Nabi Yusuf AS daripada kisah dia dengan adik-beradiknya sampailah dia tadi menjadi raja di Mesir. Maksudnya dia jadi pemerintah di Mesir. Maka Allah Taala nak bagi tahu nusibu bi rahmatina. Kurnian yang kamu baca, yang kamu lihat, yang dikurniakan kepada Nabi Yusuf bi rahmatina dengan sebab rahmat kami. Maksudnya dengan sebab kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya Allah Ta tutup kisah tersebut dengan, dengan hakikat tauhid dengan hakikat tauhid yang sebenar bahawa Allah Subhanahu wa taala lah yang mengurniakan dengan rahmatnya maksud dengan bukan dengan kecerdikan seseorang bukan dengan kepandaian seseorang bukan dengan semata, dengan usaha seseorang bahkan Allah telah mengajarkan kepada kita dengan sebab rahmat kami lah kami kurniakan pemerintahan tersebut kepada Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam Maknanya sebesar-besar kurniaan yang kita lihat sekarang memiliki negara. Maksudnya di zaman Nabi Yusuf tu kita maklum. Nabi Yusuf dia mentakbir. Dan dia tadi me menyebabkan Mesir pada ketika itu menjadi amat kaya. Maksudnya dengan segala harta yang terkumpul pada tujuh tahun uh, kebuluran tadi tu. Maksud kerajaan Mesir di bawah pimpinan Nabi Yusuf menjadi amat kaya. Jadi dia boleh dia boleh menyebarkan jajahan takluknya kepada kawasan sehingga setengah ulama kita sampai kepada Madinah dan sampai ke persemenanjung tengah-tengah tanah Arab tadi tu. Jadi kurniaan yang amat besar yang kita lihat pentadbiran negara kan pertanian dan seumpamanya. Macam zaman Nabi Yusuf tu juga Nabi Yusuf apa dia me, membuat tali air yang amat besar daripada kawasan Fayyum untuk membangunkan pertanian. Jadi kesemua tu Allah kata bukan dengan kecerdikan kamu bukan dengan kepandaian kamu bukan dengan sebab kamu tadi berfikir semua tu dengan bi-rahmatina. dengan semata-mata rahmat belas kasihan kurniaan Allah sebab kita maklum contohnya sekarang 10 orang berebut nak menjadi nak merebut satu jawatan 10 orang 10 orang ni buat usaha yang sama melobi apa dia mencari pengikut apa dia me, memberi kurniaan memberi pelbagai harta benda kepada manusia agar dia tadi disokong. Tapi kenapa seorang saja yang dapat? Seorang terpilih tadi tu. Seorang tadi terpilih dengan sebab kehendak Allah Subhanahuwataala padahal semua tadi membuat usaha yang sama. Jadi Allah nak mengajar kepada kita, sebesar-besar kejayaan pemerintahan negara itu pun bukan dengan kecerdikan kamu bahkan dengan rahmat Allah Subhanahuwataala. Jadi sekiranya kita yang ada kejayaan yang kecil ni, kita baru ada kejayaan membeli 2 3 bilik rumah. Kita baru ada kejayaan mentadbir satu keluarga. Kita baru ada kejayaan mentadbir satu institusi, pejabat, syarikat seumpamanya. Jadi janganlah kita berasa megah. Kan maksudnya Nabi Yusuf yang mentakbir Mesir pada ketua yang amat besar luas tanah jajahannya pun Allah kata itu bukan dengan kecerdikan dia bi dengan rahmat daripada ku. dan kami beri tu man nasya siapa yang kami kehendaki maksud kamu tak ada boleh nak paksa aku kamu tak ada boleh nak ajar aku aku yang mengetahui siapakah yang layak tadi cuma Allah Ta'ala isyaratkan siapa yang layak tadi wala nudhi'u ajral muhsinin aku takkan sia-siakan ajra ganjaran al muhsinina orang yang berbuat baik. Dan kita maklum Nabi Yusuf alaihi wasallam semasa dia tadi ditangkap dan dipenjarakan, dia menzahirkan sifat ihsan tadi. Maksudnya ahli orang dalam penjara tu pun dia kata inna naraka minal muhsinin. Kami melihat kamu ni wahai Nabi Yusuf ialah orang yang mencapai mertabat ihsan. Dan apabila seseorang tadi mencapai mertabat ihsan, maksudnya beribadat, melihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Maka orang tersebut pasti Allah Ta'ala akan kurniakan kepadanya kurniaan dunia dan akhirat. Inilah janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi setelah Allah Ta'ala cerita tentang semua kurniaan dunia tadi yang kita dapat, itulah rahmat daripada Allah. Jadi dengan kita tersekat di situ, jangan kita jadikan habuan dunia ialah semata-mata tujuan. Jadi Allah Ta'ala pindahkan kepada keadaan yang lebih sempurna. Wala ajrul akhirati khairun min ajri dunia wala ajru dan sesungguhnya ganjaran al akhirati akhirat khairun lebih baik min ajri dunia daripada ganjaran di dunia maksud ganjaran yang batin yang dikurniakan oleh Allah lebih baik daripada ganjaran yang zahir maksudnya makanan rohani lebih baik daripada makanan jasad Lillazi dan Allah hanya beri ganjaran akhirat Lillazi na'amanu kepada orang yang beriman bersama-sama dengan Rasulnya Orang yang beriman bersama-sama dengan gurunya Wakanu dan mereka Yattaquna bertakwa Masih menjaga dirinya daripada dosa zahir Menjaga disini, dirinya daripada dosa yang batin Dan menjaga dirinya daripada memandang kepada makhluk Bahkan memandang kepada Allah SWT Wadakhalat ha, nah, Bila kita sambung Wadakhalat Jadi setelah Nabi Yusuf tadi Dikurniakan oleh, oleh Allah dengan pemerintahan tersebut Maka wadakhalat Masuklah Sinu tahun-tahun Al-Qahad kemarau Mana setelah Nabi Yusuf tadi mentakbir Dan dia tadi Menyempurnakan tanaman Semasa tujuh tahun subuh. habis apabila dah habis tujuh tahun yang subuh tadi. Wadakhalat maka masuklah sinu tahun-tahun. Al-Qahat kemarau. Wa'asabah dan menimpa kemarau tersebut. Arda bumi. Kan'an. Wasyam. Jadi bumi kan'an ni dia merujuk kepada Palestin pada hari ni lah. Wasyam dia merujuk kepada Syria. Maknanya kemarau tadi, kesusahan makanan tu bukan saja menimpa bumi Mesir, bahkan dia menimpa juga kawasan-kawasan di sekelilingnya. Dan kalau mengikut kisah ni, Nabi Yaakob dan adik-beradik Nabi Yusuf, dia berada di Palestin di kawasan satu kawasan yang bernama Arabah, Arabat. Wajah ikhwatu Yusuf dan datanglah ikhwatu Yusuf, adik beradik Yusuf. Maksud mereka datang daripada kawasan dalam jarak ni lebih kurang 300 km daripada tempat Nabi Yusuf tadi. Maksudnya apabila berlaku kemarau, Tersebar satu berita bahawa terdapat seorang raja raja di Mesir yang memberikan makanan dengan bayaran yang setimpal. Maksudnya, kebanyakan kita ni apabila berlaku kesusahan, maksudnya nak naikkan harga. Kan bila, bila ada permintaan yang tinggi, maka kita sibuk nak naikkan harga. And, tapi disebabkan pemerintahan masa tu dijaga oleh Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam di zaman yang susah tadi tu maksud susah nak dapat manusia ada duit zaman tu tapi makanan tak ada ha, maka Nabi Yusuf, sampai berita kepada Nabi Yakub bahawa ada seorang raja di Mesir menjual makanan dengan harga yang berpatutan jadi Nabi Yakub katalah kepada anak-anaknya pergilah kan pergilah kamu kepada negara Mesir tersebut pergilah berjumpa dengan raja tadi jadi kemudian Allah sambung Waja'a datang Ikhwatu adik-beradik Yusufu Yusuf Illa kecuali Bunyamin Maksudnya adik dia yang paling bonsu Untuk meneman ayahnya Liam taru untuk mendapatkan makanan. Lama tak kala. Balarohum sampai kepada mereka. an Aziza Misr. Aziza Misr, sebabnya pemerintah Mesir. Yu'ati ta'ama, memberi makanan. Bithamanihi dengan harga yang sepatutnya. Fada khalu lalu mereka masuk. Jadi masa pergi, datang tu sepuluh orang. Asal adik-beradik ni ialah dua belas. Salah seorang ialah Nabi Yusuf. Dan seorang lagi, Bunyamin ditinggalkan bersama bapanya untuk menjaganya. Kerana keadaan bapanya memerlukan kepada seorang penjaga. Fada khalu maka mereka masuk. Alaihi kepada Nabi Yusuf. Fa'arafahum lalu Nabi Yusuf serta-merta mengenali mereka annahum sesungguhnya mereka ikhwatuhu ialah saudaranya. Wahum padahal mereka lahu terhadap Nabi Yusuf mungkiruna tidak mengenalinya. La ya'rifunahu tidak mengenalinya. Libu'adi kerana jauh. Ahdihim. Tempoh masa tersebut tempoh masa mereka bihi dengan Nabi Yusuf. Wa dan mereka menyangka halakahu Nabi Yusuf telah mati. dari jarak tempoh masa tu setengah ulama kata 22 tahun. Jarak antara peristiwa mereka tadi meninggalkan Nabi Yusuf AS sehingga mereka bertemu lagi sekali. Dalam keadaan Nabi Yusuf sudah menjadi raja. Fakallamuhu. Maka mereka bercakap dengan Nabi Yusuf bil Ibraniyah dengan bahasa, bahasa Ibrani. Faqala maka berkata Nabi Yusuf, kal mungkiri seperti orang yang engkau alaihim ke atas mereka. Ma aqdamakum, apakah yang membawa kamu datang biladi kepada negeriku? Faqalu mereka berkata lil mirah kerana nak mendapatkan makanan Mi'rah ni dia merujuk kepada makanan Tapi makanan yang dipindahkan Daripada satu negara kepada satu negara Diistilahkan sebagai al-mi'rah Faqala berkata Nabi Yusuf La'allakum a'yun Boleh jadi kamu ni ialah Apa dia? Mata-mata gelap Pengintip Yang dihantar oleh negara-negara uh, Ataupun dihantar oleh Negara-negara musuh untuk mengintip Pergerakan kami Qalu mereka berkata ma'azallah kami minta lindung daripada Allah. Qala berkata Nabi Yusuf, "Famin ayna antum?" Maka kamu daripada mana? Qalu mereka berkata, "Min biladi Kan'an," daripada negeri Kan'an. Maksud di sebelah Palestin. Wa abuna dan bapa kami. Yaqub ila Sayyidina Yaqub, Nabiullah, Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan rasulnya. Qala bertanya Nabi Yusuf. Walahu adakah bagi Nabi Yakub tersebut auladun anak-anak? Ghairukum selain kamu. Qalu da'a mereka berkata, "Ya. Kuna sesungguhnya kami dulu isnai asra 12 orang." Fa dhahaba maka telah pergi as ghoruna yang paling kecil dari kalangan kami Maksud dia dia orang matukkan Nabi Yusuf Halakah Halaka telah binasa. Fil bariyah. di padang pasir. Maksudnya sebenarnya mereka yang mencampakkannya. Wakana adalah yang paling kecil tadi yang dah binasa mati tu. Ahabbana paling dicintai dari kalangan kami. Ilaihi kepada bapa kami. O baqiya dan tinggal seorang lagi syaqiquhu adik beradiknya yang bunyi amin tu fahtabasahu maka bapa kami tidak membenarkan dia datang maksudnya kurung bunyi amin tu dengan ayahnya lah liatasallabihi untuk menemannya anhu kerana menggantikan Yusuf yang telah hilang yang telah mati tadi Fa'amara lalu memerintahkan Nabi Yusuf AS bi'in zalihim menempatkan mereka wa ikramihim dan memuliakan mereka. Maksud dalam riwayat dinyatakan bahawa kebiasaannya apabila datang rombongan untuk meminta makanan, untuk membeli makanan, maka Nabi Yusuf akan meletakkannya di rumah tetamu. Kecuali Sepuluh orang ni. Sepuluh orang ni Nabi Yusuf AS letak di dalam rumahnya sendiri. Dan Nabi Yusuf kata kepada semua kadang-kadang pembantunya. Hendaklah kamu melayan tetamu aku ini dengan sebaik-baik layanan. Jadi dihidangkan makanan, dihidangkan segala hidangan. Dan, jadi yang adik-beradik sepuluh orang ni pun dia heran. Dia kata kami ni dimuliakan. Melebihi segala tetamu-tetamu yang lain. Jadi mereka kata ini mungkin dengan sebab kita cerita tentang ayah kita tadi ni. <laughs> Jadi raja ni sedih agaknya. Jadi apabila Nabi Yusuf memuliakan mereka, sampailah satu ketika Nabi Yusuf kata kepada anak dia. Maksudnya pada ketika Nabi Yusuf dah ada anak. Dalam riwayat tu lah. Dia kata kepada anaknya, wahai anakku, hendaklah kamu berkhidmat kepada tetamu-tetamu uh, aku yang 10 orang ni. Jadi anak dia hairan. Dia kata, kenapa? Wahai bapaku kita kena melayan 10 orang ni dengan sebaik-baiknya. Maka Nabi Yusuf radhiyallahu alaihi wasallam dia kata sepuluh orang yang datang ni ialah pak cik-pak cik kamu. Jadi anak dia teringat kisah ayah dia lah. Maksudnya dia kata, inikah pakcik-pakcik yang telah menjual kamu dulu? Maksud Nabi Yusuf kata, betul. Mereka menjual daku agar daku dilantik menjadi raja. Jadi Nabi Yusuf tanya pada anak dia, adakah perbuatan mereka tadi baik ataupun tak baik? Zahir perbuatan adik-beradik yang sepuluh orang Yang campak dalam perigi apa segala tu Zahirnya tak baik lah Sebab kita tak mengetahui akibat Tapi Nabi Yusuf ajarkan kepada anaknya Ketahuilah bahawa perbuatan mereka tu Hujungnya satu kebaikan Jadi anaknya pun pergi Dan Maksudnya dia arahkan anaknya Supaya berkhidmat kepada mereka Cuma jangan beritahu apa-apa rahsia pun kepada mereka ha, Itu dia kata Bi'inzalihim wa ikramihim Memangnya Nabi Yusuf tadi memulihkan mereka dengan uh, kurniaan yang melebihi segala tetamu-tetamu yang lain. Jadi kalau di atas tadi tu apabila Nabi Yusuf uh, melihat kepada mereka dalam dalam Quran ni Allah Ta'ala bagi tahu serta setelah Nabi Yusuf melihat dan mengenal mereka. Jadi dalam tasawuf ulama bagi tahu begitulah kedudukan seseorang. Maksudnya orang yang lebih tinggi dia akan mengenali orang yang berada di bawah. Macam kita maklum tadi, tingkatan manusia dibahagikan kepada tiga. Awam, khawas dan khawasul khawas. Jadi sekarang orang awam, dia tak mengenali khawas. Maksudnya dia tak mengenali golongan terpilih di sisi Allah SWT, ahli iman. Dia anggap semua orang biasa sama macam dia. Jadi begitu juga ahli iman, golongan khawas, dia tak mengenali khawasul khawas. Maksudnya orang di tahap keimanan tadi, dia tak mengenali siapa yang berada di mertabat ihsan. Tetapi orang di Mertabat Ehsan mengenali mereka di bawah. Jadi diisyaratkan bahawa Nabi Yusuf mengenali golongan yang berada di bawahnya. Begitu juga wali Allah Subhanahu SWT semakin tinggi kedudukan wali Allah tersebut. Maka dia semakin tak dikenali di sisi wali-wali Allah yang lain. Dan tak dikenali juga di kalangan orang yang lagi bawah daripada mereka. Kerana ketinggian kedudukannya di sisi Allah Subhanahu SWT. Walamma jahazahum dan tak kala jahazahum nabi yusuf menyediakan mereka bi jahazihim dengan segala kurniaan dengan segala barang-barang tadi Wafa menyempurnakan lahum kepada mereka kailahum timbangan mereka qala berkata itu ni bawalah bi akhin lakum dengan saudara kamu min abikum daripada bapa kamu Maknanya kita maklum Nabi Yusuf AS dan hikmah. Kenapakah Nabi Yaakob suruh pergi semua 10 orang tadi? Sebab so, mereka diberitakan setiap seorang akan diberikan bekalan. Setiap seorang hanya dibenarkan membeli uh, barangan yang mampu dibawa oleh seekor si unta. Jadi kalau 10 orang pergi, jadi dia boleh beli 10 barangan yang boleh dimuatkan kepada 10 ekor unta. Jadi mereka ni apa boleh mereka melihat Nabi Yusuf ni amat baik kan seorang raja yang amat pemurah mereka jadi mereka bagi tahu bahawa kami ada seorang lagi adik beradik yang tak datang jadi dia minta supaya berikanlah juga uh, bekalan satu lagi kurnian kepada adik beradik kami yang belum datang jadi apabila mereka bagi tahu ada seorang lagi adik beradik dan mereka minta supaya diberikan uh, bekalan. Satu lagi unta masih yang ke sebelas untuk adik beradiknya. Maka Nabi Yusuf kata itu ni bi akhir lakum. Masih aku tak percaya. Aku tak tahu betul ke tak percakapan kau orang ni. Jadi untuk membuktikan percakapan, percakapan kamu ni betul, lain kali kalau kamu datang, kamu bawa yang ke sebelas tadi. Supaya aku boleh berikan uh, barangannya barangan yang lebih kepada adik kamu yang datang. Sebab so, kalau kamu datang sebelas orang, kamu akan dapat bawa balik sebelas ekor unta. Itu ni bi akhil lakum. Bawalah saudara kamu. Min abikum daripada bapa kamu. Iaitu bunyamin. Li'a'lama untuk aku mengetahui. Sidqakum kebenaran kamu. Fima kultum pada perkara yang kamu katakan. Ala tarawna tidakkah kamu melihat. Ani sesungguhnya daku. Ufi menyempurnakan. Al-Kaila timbangan. Otimmu Daku menyempurnakan. Min ghairi bakhsin tanpa daku mengurangkan. Wa ana dan daku lah khairu sebaik baik. Al-munzilin orang yang menerima tetamu. Fa'in sekiranya lam, tidak. Tak tuni bihi. Kamu membawa saudara kamu kepadaku. Fala maka tiada. Kailah timbangan. Lakum bagi kamu. Indi di sisiku. Wala dan jangan. Taqrabu ni kamu mendekati aku. Nahyun. Maksudnya kita boleh baca la taqrabu ni sebagai fa'il nahi. Jangan kamu mendekati aku. Maka nun di hujung fa'al mudarak tersebut dihazaf kerana nahi. Aw atufun ala mahal li fala kaila ah uh, tuan diatafkan kepada mahal struktur fala kaila yang merupakan jawab syarat in fala maka dia jazam kerana jawab syarat pun dihazafkan nun juga di akhirnya ai kamu akan dihalang maksud tuhramun kamu tidak akan diberikan bekalan wala taqrabun dan jangan kamu mendekatiku Qalu mereka berkata Sanurawidu Kami akan memujuk Anhun Terhadap saudara kami Abahu bapanya Sana setahid kami akan bersungguh-sungguh Fi talabihi pada menuntut saudara tersebut minhu daripada bapa wa inna dan sesungguhnya kami la sesungguhnya kami fa'iluna akan melakukannya dari gambaran kisah ni dia merujuk kepada hamba ataupun kumpulan rakyat yang memohon sesuatu daripada raja maksudnya sekumpulan manusia memohon sesuatu daripada raja dan raja tadi mensyaratkan sesuatu permintaan. Apabila raja tadi mensyaratkan sesuatu permintaan, maka kita kena berniat, bersungguh-sungguh menunaikan. Dan kita kena tepis segala gangguan. Maksudnya kita gangguan yang pertama ialah mereka takut bapanya tak izin. Jadi untuk mengelakkan bapa yang tak izin, kata sanura, kami akan pujuk, pujuk, kami akan usaha juga. Lepas tu mereka menzahirkan keazaman yang kuat. Inna, inna ni kalau kita belajar bahasa Arab, maknanya sesungguhnya. Na kami, la sesungguhnya lagi sekali. Fa'ilun akan melakukannya. Dan inna la fa'ilun ni ialah jumlah ismiah. Jumlah ismiah yang merujuk dalam bahasa Arab kepada as Makna yang tetap di dalam diri kami. Maksud kami akan bersungguh-sungguh membawa Bunyamin menghadap kamu. Maksud kami akan bersungguh-sungguh menyempurnakan syarat. Apabila diminta oleh sesuatu raja satu syarat, pertama kami akan bersungguh-sungguh menyempurnakan syarat tersebut dan kami akan berusaha menepis, menjauhkan segala penghalang. Jadi pengajaran daripada kisah tersebut sebagaimana dinyatakan oleh ulama di dalam tafsir, begitulah juga kita dengan Allah Subhanahu SWT. Allah ialah raja. Dan kita ialah rakyatnya. Kita ialah makhluknya. Jadi apabila kita nakkan sesuatu daripada Allah. Apabila kita nakkan keredoan Allah. Kita nakkan kurniaan daripada Allah. Maka Allah letakkan satu syarat. Maksudnya kamu hendaklah menghadirkan hati kamu. Ha, itu yang di, di, contoh tadi Nabi Sok kata. Kalau kamu nak timbangan daripada aku. Kamu kena menghadirkan. Bunyamin tadi. Dia letak satu syarat. Jadi begitu juga Allah Ta'ala. Apabila dia nak mengurniakan sesuatu kepada kita, maka Allah mensyaratkan agar kamu menghadirkan hati kamu. Aku tak mahu tengok jasad kamu saja. Aku tak mahu tengok pandai, pakaian kamu saja. Maka kita maklum dalam hadis innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Allah tak, tak pandang pun pada rupa kita ni, kita bangsa apa, kulit kita warna apa, dan tina kita apa. Tetapi yang zuru ila qulubikum tapi yang Allah nak tengok kepada hati kamu. Maksud kamu semayang hati kamu ada ke tak ada? Maksud apabila kamu mendekatkan diri kepada Allah membaca Quran, hati kamu ada ke tak ada? Maksud apabila kita tadi uh, membuat sesuatu amalan, adakah hati kita berserta dengan kita ke tidak? Dan itulah syarat daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang diistilahkan dengan ikhlas. Dan memang kita sebut tiap-tiap hari pun lillahi taala usolli fardu maghrib lillahi taala usolli fardu zuhri lillahi taala. Jadi disyaratkan ialah kita tadi menghadirkan hati tersebut. Dan jadi bila kita dah uh, berniat, berazam, bersungguh-sungguh menghadirkan hati, maka kita kena menepis segala gangguan. Sebagaimana adik-beradik dia kata, Sanurawid. Kami akan berusaha juga memujuk, bermujahadah, melawan apa segala penghalang. Jadi apabila kita tahu kita nakkan ikhlas, semata-mata beramal kerana Allah Subhanahu SWT, maka kita usahlah untuk menjauhkan segala gangguan. Dan gangguan tadi kita maklumlah ada empat kan pertama ni ialah syaitan yang menghalang kita daripada ibadat yang memesongkan tujuan hidup kita dan yang kedua ni ialah nafsu yang ketiga ni ialah dunia ha, itu adalah beberapa gangguan yang ada pada diri kita yang menghalang daripada kita ibadat jadi wallahu taala alam moga-moga Allah SWT memberi kefahaman kepada kita dan moga-moga kita mendapat pengajaran daripada kisah Nabi Yusuf alaihi salatu wasallam dan sebagai penutupnya sememangnya dalam tafsir dia bagi tahu semua perbuatan Nabi Yusuf ni ialah dengan wahyu. Maksudnya dia minta adik dia datang, dia muliakan saudara maranya. Apa segala yang berlaku ni ialah dengan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala maklumkan dalam Quran, "Wa ma yantiqu 'anil hawa." Sesungguhnya Nabi-Nabi dan Rasul tidak bercakap dengan hawa nafsu. In huwa illa wahyun. Sesungguhnya perkara tersebut ialah wahyu daripada Allah yang mempunyai hikmat yang amat besar. Hikmat ni ialah apa dia? Mengajak manusia kepada Allah. Maksudnya daripada mana, maksudnya bagaimana Allah membawa Rasul tadi daripada Palestin, Palestin dipindahkan kepada Mesir agar rakyat Mesir tadi beriman kepada Allah SWT. Jadi Allah SWT buat berbagai jalan, berbagai cara agar manusia tadi diutuskan kepadanya pemimpin, diutuskan kepadanya rasul membimbing mereka untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan ini insya-Allah kita sambunglah pada pengajian yang akan datang. Wa qala li fityani hij'alu walhamdulillahi walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم احفظ شيخنا سيد الشريف صباحا وندزوها صحة وعافية. اللهم ارزقنا أنواره ومدده وسن الأدب معه ظاهرا وباطنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.